Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim akan menghadiri Konvensyen Cukai Kebangsaan di Kuala Lumpur Convention Center. Bersih akan mengadakan sidang media pelancaran kempen Vote Local sempena pilihan raya di 6 negeri di Petaling Jaya pada petang Selasa. Lembaga Tabung Haji akan mengadakan majlis sambutan ketibaan penerbangan akhir jemaah haji Malaysia dari Tanah Suci bagi musim haji 1444 Hijrah yang akan disempurnakan Menteri di Jawatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Mohd Naim Mokhtar di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang. Upayaan prestasi positif pasaran buruh untuk diteruskan sehingga akhir tahun ini akan dibincangkan dalam segmen Niaga Awani Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.